ramai family yang kena influenza A. Termasuklah akak, suami dan seorang anak. Tapi Alhamdulillah syukur sangat-sangat sebab kita ada produk. Sebab influenza A ni dia lebih kurang dengan COVID. Dia punya simptom pun kadang-kadang tu lagi teruk daripada COVID. Sebab dia kalau dia panas, dia mencanak panas, suhu terus naik. And then kalau dia batuk dia pun macam kasar dan kahak dia terlalu banyak. Macam berkumpul dekat kita punya dada ni macam tak lepas. Tapi Alhamdulillah dengan produk yang kita ada, akak all out dengan aloe vera, dengan madu, dengan bee propolis and then RTC. 2 hari je akak demam. Suhu akak tinggi 2 hari je. Lepas tu okey. Dah batuk pun tak seteruk macam adik-adik yang lain. Ada yang tak ambil produk. Tapi diorang lagi teruk batuk sampai muntah, sampai cirit-birit, apa semua. Tapi akak Alhamdulillah. Anak akak pun Alhamdulillah. Husband pun Alhamdulillah. Macam husband dia pergi klinik ambil ubat antivirus. Kalau influenza A ni, dia kena ambil ubat antivirus tau. Sebab bila tak ambil ubat antivirus, ikut doktor cakap, dia macam demam tu berpanjangan. Dia macam walaupun kita sihat, tapi badan kita lemah. Tapi akak dengan anak tak ambil ubat antivirus. Kami all out betul-betul dengan produk sahaja. Husband hari tu dia terpaksa pergi klinik sebab dia batuk terlalu teruk. And then doktor minta dia ambil ubat antivirus. Tapi akak sebab 2 hari dia demam, dia akak tak ambil ubat antivirus. All out dengan produk. Alhamdulillah batuk pun tak teruk. Dan satu akan nak share. Ubat Gigi Forever sangat terbaik untuk legakan batuk dan keluarkan kahak. Macam mana akak buat? Setiap kali sebelum gosok gigi, akak ambil dulu sikit ubat Gigi Forever, akak letak dekat anak tekak. Akak sapu-sapu dekat anak tekak, lepas tu baru akak gosok. Bila kita gosok gigi, kita akan rasa macam mual tau, nak muntah. Tapi dengan situ, kahak terus keluar. Kahak yang pekat tu akan keluar. Di situ kita akan lega, takkan batuk. Dan sekarang pun kuarantin hari yang ke-5, batuk pun dah tahan, dah okey sikit. Alhamdulillah syukur sangatlah. Untuk yang siapa-siapa yang demam atau yang batuk apa semua, boleh cuba dengan ubat Gigi Forever dengan madu. Untuk turunkan suhu badan, macam anak akak hari yang pertama demam, akak hanya bagi dia aloe vera dan satu badan akak sapukan dengan aloe jelly. Tak sampai setengah jam suhu badan turun.